kerana maklumat yang disalurkan di dalam video itu adalah tidak tepat. Pihak polis telah pun membuka kertas siasatan terhadap kedua-dua laporan polis yang dibuat oleh pihak Polis Diraja Malaysia dan juga MBSA di bawah Seksyen 500 Kanun Kesiasaan, Seksyen 504 Kanun Kesiasaan dan juga di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia, di mana pemilik akaun Facebook Asri Janggut ini telah dikenali identiti dan akan dipanggil untuk memberi keterangan kepada pihak polis. Ibu Jabat Polis Daerah Sungai Buloh telah membuat 6 serbuan di tempat yang berasingan, iaitu di sekitar Bandar Baru Sungai Buloh seperti mana yang telah diviralkan dalam Facebook Hot Burger Malaysia. Dalam serbuan tersebut, pihak polis telah berjaya menangkap 2 lelaki warga negara Bangladesh, manakala di dalam 5 serbuan di tempat yang berasingan, hasil daripada pemeriksaan pihak polis mendapati premis yang dinyatakan di dalam keadaan yang berkunci, di mana pihak polis terpaksa menggunakan pemotong besi dan juga kambing untuk membuka premis yang berkenaan. Dan hasil pemeriksaan dapati bahawa premis tersebut tidak beroperasi dan tidak ada kegiatan perjudian di dalam premis yang berkenaan. Kesemua tangkapan semalam telah dibawa balik ke IPD Sungai Buloh untuk tindakan lanjut dan kertas siasatan dibuka di bawah Seksyen 401C atau Rumah Judi Terbuka 1953.